Keputusan sama ada Dewan Undangan Negeri Dun Kelantan, Terengganu dan Kedah dibubarkan atau tidak akan diketahui hari ini. Dan bagi mengetahui hasil mesyuarat jawatankuasa harian PAS itu, kita berlintas langsung bersama Juliana Syarin di Pejabat Agung PAS. Baik Juliana, boleh anda kongsikan, adakah PAS tetap dengan pendiriannya sebelum ini? Juliana? Yanti, ya, PAS sebelum ini berpendirian untuk tidak membubarkan DUN di tiga negeri yang ditadbirnya, iaitu Terengganu, Kelantan dan juga Kedah apabila pilihan raya umum ke-15 diadakan tahun ini. Pastinya keputusan itu berlandaskan beberapa sebab, antara lainnya disebabkan oleh faktor cuaca musim tengkujuh yang mana negeri-negeri di sebelah pantai timur ini berisiko untuk banjir. Apapun, hari ini PAS mengadakan perbincangan semula bersama pucuk pimpinan tertinggi dalam mesyuarat jawatankuasa harian yang diadakan di Pejabat Agung PAS di Jalan Raja Laut ini bagi mengesahkan kembali keputusan yang telah dibuat itu. Namun mesyuarat yang bermula jam 10 pagi berlangsung kira-kira sejam tadi, dimaklumkan mesyuarat itu dipengerusikan sendiri oleh Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Mat. Namun Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dikabarkan tidak hadir. Naib Presiden PAS Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar yang ditemui selepas mesyuarat itu memaklumkan sudah ada keputusan muktamad mengenainya. Namun satu kenyataan rasmi akan dikeluarkan oleh Setiausaha Agung PAS Datuk Seri Taqiyuddin Hassan. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Ahmad Samsuri turut memaklumkan PAS akan terus mencuba hingga saat akhir untuk mencapai jalan kerjasama dengan UMNO bagi mengelak pertembungan parti itu dan bersatu dalam PRU yang ke-15. Kenyataan PAS katanya tidak pernah berputus asa dalam usaha untuk menyatukan tiga parti Melayu ini. Pengarah Pilihan Raya PAS Pusat yang juga Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi Muhammad Noor pula juga ditemui dalam mesyuarat ini, namun terus beredar dan enggan memberi sebarang maklum balas kepada media. Baik, untuk rekod, dalam Parlimen ke-14 yang lalu, PAS diwakili 17 ahli parlimen yang mana dalam kabinet diketuai oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, 3 menteri penuh diwakili oleh PAS, manakala 5 lagi ahli parlimen PAS dilantik sebagai timbalan menteri. Saya difahamkan sehingga saat ini selain daripada PAS, Pakatan Harapan juga membuat keputusan untuk tidak membubarkan DUN di tiga negeri ditadbirnya, iaitu Selangor, Negeri Sembilan dan Pulau Pinang. Dan setakat ini juga hanya 3 negeri iaitu Pahang, Perlis dan Perak bersedia untuk membubarkan DUN masing-masing bagi membolehkan pilihan raya diadakan serentak dengan peringkat parlimen. Dan baki 4 lagi negeri iaitu Johor, Melaka, Sabah dan Sarawak sudah pun mengadakan pilihan raya negeri masing-masing sebelum ini. Saya kira itu sahaja maklumat yang boleh saya sampaikan ketika ini, butiran mengenai keputusan itu menerusi kenyataan yang dijanjikan akan dimaklumkan dalam laporan buletin utama nanti. Kembali semula ke Sri Pentas. Baik, Juliana Syarin langsung dari Ibu Negara.